Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Belajar 7 sayuran berwarna merah. B A W A N G M E R A H bawang merah. B A W A N G M E R A H bawang merah. T O M A T tomat. Tomat. P A T R I K A paprika. P A P R I K A paprika. L O B A K lobak. L O B A K lobak. K U B I S kubis. K U B I S kubis. C A B A I cabai. C A B A I cabai. B A Y A M bayam. B A Y A M bayam. Jangan lupa subscribe, like, and share.